Bismillahirrahmanirrahim. Saya akan membuat dua kenyataan akhbar. Satu kenyataan akhbar dari yang dikeluarkan oleh Istana Selangor, dan saya telah diminta untuk membacakan kenyataan ini dan akan diedarkan kepada akhbar. Ini kenyataan ini ialah daripada Pejabat Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor. Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor telah menerima mengadap Yang Amat Berhormat Tan Sri Datuk Sri Abdul Khalid bin Ibrahim pada 26 Ogos 2014 untuk menyembah maklum bahawa beliau memohon perkenan Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor untuk meletak jawatan sebagai Menteri Besar Selangor. Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor telah mengambil maklum perkara tersebut dan baginda menangguhkan permintaan penerimaan peletakan jawatan beliau sebagai Menteri Besar Selangor sehingga pelantikan Menteri Besar Selangor yang baru ditentukan. Ini untuk memastikan pentadbiran Kerajaan Negeri Selangor berjalan dengan lancar dan teratur. Sebagaimana yang telah diperuntukkan di bawah perkara L1-1, perkara LI2-2A4 dan L5-2, iaitu Undang-Undang Tubuh Kerajaan Negeri Selangor tahun 1959. Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor telah diperuntukkan dengan kuasa budi bicara mutlak dalam pelantikan seorang Menteri Besar bagi Kerajaan Negeri Selangor yang pada pendapat baginda mungkin mendapat kepercayaan majoriti ahli Dewan Negeri. Sehubungan dengan itu, Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor telah menitahkan agar setiap pemimpin parti PAS, PKR dan DAP mencadangkan lebih dari dua nama daripada parti-parti dalam Parti Pakatan Rakyat PR sebagai calon Menteri Besar Selangor bagi memudahkan Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor untuk menentukan calon yang berkelayakan dan seterusnya memberi perkenan untuk melantik mana-mana calon yang difikirkan layak sebagai Menteri Besar ini. Dan ini adalah sejajar dengan convention yang telah diamalkan secara berterusan dalam pelantikan Menteri Besar Selangor sebelum ini. Untuk makluman juga, saya akan membacakan kenyataan akhbar yang saya sendiri keluarkan. Menteri Besar persembahkan hasrat meletakkan jawatan. Saya menjunjung kasih kepada Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor kerana telah berkenan untuk saya mengadap baginda pada petang ini di Istana Bukit Kayangan Shah Alam bagi membincangkan kemelut politik yang sedang berlaku di negeri ini. Saya telah menyembah maklum bahawa dinamik politik di negeri Selangor kian meningkat dan telah menimbulkan keresahan rakyat jelata. Demi kelangsungan kestabilan politik di negeri Selangor ini, saya telah kemukakan kepada Duli Yang Maha Mulia Tuanku hasrat untuk meletakkan jawatan sebagai Datuk Menteri Besar Selangor. Duli Yang Maha Mulia Tuanku telah mengambil maklum hasrat saya dan Tuanku telah membuat keputusan untuk menangguh penerimaan peletakan jawatan saya sehingga proses pelantikan Menteri Besar baru selesai.
Saya juga telah mohon maaf kepada Duli Yang Maha Mulia Tuanku atas suasana politik masa kini yang telah menyebabkan pihak istana terheret sama dalam kemelut pentadbiran di negeri ini. Saya menyerahkan kepada kebijaksanaan Duli Yang Maha Mulia Tuanku untuk mencari penyelesaian terbaik sekaligus mengembalikan kepercayaan rakyat kepada pemerintah, institusi beraja dan pentadbiran awam. Saya yakin Duli Yang Maha Mulia Tuanku telah mengutamakan kepentingan rakyat dan negeri dalam membuat keputusan, dan saya dengan seelahnya akan akur kepada pilihan yang diputuskan oleh baginda. Saya berharap semua pihak, terutama ahli politik, media dan pengguna media sosial, mengelak dari membuat kenyataan atau kritikan yang menjurus kepada niat untuk memperkecilkan peranan mana-mana pihak yang terlibat, terutama institusi beraja dan raja-raja Melayu. Biarpun kita menghormati prinsip demokrasi yang memberi kebebasan bersuara, namun adab, tata tertib dan hak-hak Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor di bawah Undang-Undang Tubuh Negeri Selangor perlu dihormati demi kesejahteraan negeri. Adakah ini maknanya Tuanku menolak dua calon tunggal yang dikeluarkan PIA itu, iaitu Waziza? Tak ada. Ya, sebenarnya Tuanku hanya meminta supaya tiap-tiap parti, iaitu sebab oleh kerana Pakatan Rakyat ini bukan terdiri daripada satu kumpulan tetapi ada tiga kumpulan, tiap-tiap pemimpin kumpulan tersebut mesti menghantar dua nama, sekurang-kurangnya dua nama, dan dua nama daripada PAS, dua nama daripada PKR, dua nama daripada sekurang-kurangnya dia boleh hantar dua atau tiga atau apa, dan tidak lebih daripada, biasanya tidak lebih daripada empat. Dan ini ialah tata cara yang pernah dilakukan oleh istana, bukan saja semasa Pakatan Rakyat tetapi sebelum Pakatan Rakyat juga, semasa Barisan Nasional ingin menamakan mereka yang dicadangkan untuk dilantik menjadi Menteri Besar. Adakah Tuanku beri bila tempohnya untuk mereka submit the names? Dua nama telah mudah. Dia akan dia akan menulis surat selepas kenyataan akhbar ini. Saya difahamkan pejabat Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor akan menulis surat kepada pemimpin-pemimpin parti PAS, parti PKR dan parti DAP untuk menyatakan permintaan ataupun Tuanku Sultan untuk cadangan-cadangan yang diberikan, dan besar kemungkinan dalam surat tersebut ada tarikh yang diberikan sehingga masa yang ditetapkan. Saya sendiri pun tak ada. Itu dia biasanya pada saya, istana mempunyai beberapa pandangan daripada mereka-mereka yang layak untuk menjadi Datuk Menteri Besar. Well, the consideration is basically in line with the enactment,
that he must have the confidence of the state assembly, and also in line with the convention that has been established by the state of Islam. Did he discuss about the state assembly emergency session for calling of vote of confidence? Did he say confidence? Not necessary at the moment, because Tuanku is trying to resolve the position of Menteri Besar. Shannon, please. Can you just clarify, yesterday you said more than 2 days? No, mencadangkan lebih. Saya kena baca inilah. Boleh jadi terjemahan saya tadi ya. Setiap pemimpin dari parti PAS, PKR dan DAP mencadangkan lebih dari 2 nama. Oh yalah, jalan. Lebih daripada 2 nama. Next question. Can you say that when this new MD appointed, how soon can this problem be solved? I think saya tidak dapat kesempatan untuk melihat surat yang ditulis oleh tuanku. Sudah tentulah mestilah ada masa-masa tertentu yang diberikan. Next. Tan Sri, Zikri from KTV. Does Tuanku's decision to ask for more than 2 names have anything to do with PAS not deciding not to sign a statutory declaration supporting Wan Azizah? No, it is I was explained by Duli Yang Maha Mulia Tuanku. Even during the reign of his baginda raja kepada tuanku, iaitu ayahanda kepada tuanku also, his majesty, his father, he also requested, I think, not more than 4 names. Next. No. Yeah. Dia boleh menamakan. Saya telah sebut perkataan menamakan ahli dewan negeri. Yalah, menamakan ahli dewan negeri. Dia mesti menjadi ahli dewan negeri untuk layak. Dan saya sudah tentulah DAP akan juga membaca enactment yang membolehkan orang-orang itu layak. Tan Sri, jadi pada utusan nanti. Ya. Lepas ni Tan Sri akan bila pelantikan Menteri Besar baru dalam tim ini, Tan Sri akan lepas jawatan. Bagaimana dengan kedudukan Tan Sri sebagai ahli peluang Kelang? Saya tidak akan membuat keputusan apa-apa sehingga keputusan yang dibuat oleh tuanku. Walaupun mana pun, dalam keadaan ini saya bercadang untuk meneruskan tugas saya sebagai ahli dewan undangan negeri di Pelabuhan Kelang. Did the Sultan comment at all about Wan Azizah during your meeting with him? No. Next. Tan Sri, I'm Chen from DH. I just want to ask, in light of your resignation, is the hedge of agreement that you signed with the federal government still legally binding? That doesn't make sense. Because the government is in operation. Next. Are you aware that Dato' Sri Hadi Awang has actually admitted to offering the MD post to Azmin Ali so that they can form a unity government between parties? Whether aware or not aware, it must now be written in the names that PAS has got the right to put as many names, at least not less than 2 names. But were you aware of it? Well, I've been reading in the newspaper that bit too many people to be. There's only one post. There's a little too many people is recommended. Maaf, Tan Sri, saya silap di sajian tadi. Tadi Tan Sri sebut calon yang layak itu mestilah di kalangan ADUN.
dan adakah dalam enactment itu mensyaratkan adun itu mesti anak jati dan dilahirkan di Selangor? Tapi itu terpulang kepada istana dan ada convention, ada juga ada kelayakan. Saya tidak saya tidak akan mencampuri dan juga mengambil peranan dalam perkara pelantikan menteri besar. Kerana kerana saya ada vested interest. Jadi saya tak boleh. Okey, mari lagi. Oh, yes, yes, yes. Not at the moment. The moment I find that the best issue is the is basically with regard to the appointment of the Menteri Besar. Once a Menteri Besar is being appointed, I think the issue of the resolution and going back to the people will not be a consideration. Tan Sri, this is Kamala from the Malaysian Reserve. Will you be still running the state with the four pass excos, or how will it be? At the moment, I think we will continue with the four escorts until the new appointment. For that, I think all the Menteri Besar and the all the ESCO will be have to make way for the new Menteri Besar. Yeah. Tan Sri, apa yang menyebabkan Tan Sri decided to step down? Dia orang tak nak saya dah. Rasa kecewa tak? Rasa kecewa. Tan Sri, tak ada buat masa ini. Tan Sri, dalam senarian, ada tak tuanku menyebut kriteria termasuk wanita untuk Menteri Besar? Perbincangan saya ialah saya memberi surat kepada tuanku dan tuanku membuat beberapa keputusan yang sekarang saya baca. Well, previously, in the my experience previously and on my case, DAP nominated me and signed by pemimpin DAP, signed by the leader of DAP to nominate me. This is tak ada dibincangkan. Tan Sri, Krishna Al Jazeera. Why aren't you, Tan Sri, calling for an emergency session of the State Assembly and asking for a vote of confidence? But if the intention of the intention is to just to not having me as the Menteri Besar, and if I am no more the Menteri Besar, I hope we should be talking about running the state. So why are we going in circle? If there is the intention that you want to change the Menteri Besar, and I, of course, there are many ways of changing the Menteri Besar, and among the best way is the Menteri Besar. Then accept that request, and there you don't have to go around in having 53 people coming to the Dewan and do their own thing. Tan Sri, if any of the parties nominate you to be Menteri Besar again, would you accept? No.
I'm very happy. I'm now being released of the job. Okay. Tansri, apakah kriteria MD yang baru? Saya tak boleh. Saya tak akan bincangkan. Itu adalah atas tata cara dan juga kuasa Tuanku Sultan dan juga istana. Siapa yang MD rasa sesuai? Itu saya pun tak boleh. That is bagaimana dengan tindakan undang-undang yang dia jadi buat sebelum ini terhadap Saifuddin semua tu, adakah akan saya teruskan? Saya teruskan. Yes, sir. Mentioned there was convention for the panel to ask the party for the more even the past. Yeah. Just ask who was sent up in 2008. Well, I will release it out. Yeah, they were. Don't worry, you will have all the names. They will even before that. Yeah. Huh? No. The if you want to get the history of the nomination and all that, I will have to ask the Istana to whether they can give the release since many years. Yeah. Are you planning to ask to release the names of previous? Yeah, if need be. Okay, press. Okay, terima kasih banyak. Thank you very much.